Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Rakan-rakan semua Rakan-rakan Uncle Jeff uh, Bertemu kembali kita Dalam channel Uncle uh, Tentang perkongsian ilmu Mengenai All gas ni Pertama sekali Kepada yang dah subscribe Channel Uncle tu terima kasih Terima kasih uh, macam mana nak nak mulakan eh Hari ni angke nak berkongsi tentang term-term lah ataupun istilah-istilah yang biasa digunakan dalam proses oil and gas ni Sekurang-kurangnya so, sebelum kita pergi lebih jauh lagi kita kena tahu term-term yang digunakan uh, ataupun perkataan-perkataan yang digunakan dalam industri ini jadi kalau bila kita dah masuk dalam industri ni kita tak berpekekok sangat bila ada term-term yang disebutkan kepada kita. Ha, mana yang angka ingat angka akan bagi tahulah. Kan. Okey. Pertama yang perkara paling penting sekali adalah bila kita sebut pasal P N I D P N I D P N I D drawing okay P N I D drawing ni adalah lukisan tentang plan ni dekat plan ada apa kan macam ni contohnya angka takut gambar-gambar ni di, dah dipatenkan uh, hak percetakan dia kan so tak semua yang uncle boleh buka mana yang boleh je uncle buka eh? ok kita ambil sikit dulu uh, Sebelum tu korang kena tahu dulu Pin ID ni apa? Pin ID ni adalah drawing plan ni Contoh macam drawing ni Ini pin ID lah ni Kan? Kalau T, ok Short form Biasa dia akan gunakan short form Dia takkan tulis Penuh Kalau pump Dia takkan tulis pump, P-U-M-P Nombor dia Dia takkan tulis macam tu Dia akan ada kod-kod dia Macam ni seperti ni Dia tulis T Eh, ambil kalau Uncle nasihatkan korang Buat satu buku nota Kan Untuk korang catatkan nota tu Mengikut Apa yang korang Senang faham Berbanding apa yang Uncle cakap ni Mana yang korang rasa penting korang record Kadang-kadang Uncle cakap tu tak berapa penting sangat Jadi yang keutamaan bagi korang tu Korang record dulu Catatkan dulu Okay Eh Angka akan ajar kod dulu. Kod uh, yang biasa digunakan dalam pelan ni. Okey. T adalah tank ataupun tangki lah. Kalau kita google tangki-tangki minyak tu dia akan gunakan kod tank. Ha. Kod tank tu ada uh, akan guna huruf T. T01001. Ha. 01001 adalah nama dia. T adalah tank. Kan? Macam C. C adalah kolom. C-O-L-U-M-N. Kolom. Column. Kolom column ni adalah tempat proses minyak. Ini tangki tempat semua minyak. Kolom adalah tempat proses minyak. Dihasilkan. Okey. Kalau pump P tapi adalah pump. Tengok simbol tu, simbol ni adalah standard. Simbol pump macam ni. Dan maaf sikit ada bunyi kucing angka lah. Hmm, dia bergaduh pula tu. Okey, lagi apa eh? Okey, K. K adalah compressor. Tapi kenapa? Biasa kita bacaan untuk compressor adalah C O M P R S O R kan. Tapi kenapa dia menggunakan K sebab huruf C telah digunakan oleh kolom ni. Ha, kolom. Kolom dah gunakan C. So, jadi jadi kompresor dia akan gunakan huruf K. Ha, K01001. Okey. Senang je kan? Lagi. Okey, macam ni E. E2 maknanya exchanger. Exchanger ni adalah tempat eh uh, pertukaran suhu exchange bila kita sebut exchanger maknanya ada satu bahan tu nak disejukkan dan satu bahan lagi nak dipanaskan so dia jadi dia akan lalukan kedua-dua bahan tu sebelah-sebelah melalui pipe jadi yang heat heat yang diperlukan untuk produk yang sejuk tadi akan pindah kepada produk yang sejuk tadi manakala produk yang sejuk nak panas tadi dia akan ambil Pro, suhu daripada produk yang panas tadi. Dia akan lalukan sebelah-sebelah untuk exchange. exchange. Ha, nanti kita akan cerita detail apa itu exchanger apa itu kolam. Kan, macam F. F filter. Ha, F filter. Tapi tempat uncle dia tak pakai F, dia pakai S. S adalah strainer. Ha. Strainer filter adalah satu benda yang sama lah. Lagi apa? T tangki, tang, pipam. Okey. V. Uh, v adalah vessel. Nanti korang google lah term-term tu. Uncle boleh bagi di, dia punya nama dia. V-E-S-S-E-L. V-E-S-S-E-L. Vessel. Lagi apa eh? uh, pump sudah, compressor sudah, column Vessel Reactor So, te jadi tepat untuk berlakunya reaction dalam uh, Minyak tu Untuk dia dapatkan produk yang dia nak Dia akan masuk ke dalam reactor So, kod, Jadi, code reactor adalah R R adalah untuk reactor Mana-mana uh, yang kurang nanti akan, ada, akan tambah kemudian lah Uh, ini adalah drawing ni kita panggil PNID. PNID ni sangat penting untuk kita uh, semua kerja-kerja aktiviti menggunakan PNID ni. Kan. Jadi siapa yang boleh baca PNID ni memang dia punya jawatan dia agak tinggi lah dalam language ni. Bagi kontraktor lah. Bagi staff memang wajib untuk kita ketahui ah uh, P&ID ni sebab kita jaga plan tu kita nak buat maintenance uh, contohnya uh, production cakap P010101 ada masalah jadi kita kena buka drawing untuk tahu location tu di mana kan hmm. kita dah terbiasa dengan plan tu kita akan dah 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 cekap menggunakan drawing ni jadi bila orang sebut pam P sekian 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 kita dah tahu dah kat mana kat mana. Dan Okey, inilah dia PNID. Apa maksud yang apa yang dimasukkan dengan PNID? PNID adalah Process and Instrument Diagram ataupun drawing. Ada juga orang sebut drawing, ada juga orang sebut diagram. Diagram dan drawing adalah benda yang sama. Kan, kita cuba sekali lagi. Kita tengok okey macam ni. Tank kan. Jarang dia tulis tank macam ni. Sebab tulis, nak tulis tank kan panjang. Dia akan gunakan satu short form. Uh, reactor lagi apa eh. Okey, cukup buat sangat tu. Okey. Uh, PNID, selain PNID ada lagi-lagi drawing-drawing yang kita kena tahu. Okey. Simbol eh simbol ni kita kena tahu. Okey, inilah vessel. Okay. Ha, hmm, kadang-kadang website -kadang ni malah lang nak buka-buka Vessel. Okey, tak apa kita belajar satu-satulah eh. Column eh. Root... Distillation... Unit. Okay. Kan, contoh ni lah. Ya. Okay. Uh, bila kita sebut pasal... Uh, column. Column adalah tempat... Di mana daripada minyak mentah tadi dia akan masukkan ke dalam kolam ni untuk dia dapatkan satu produk yang berbeza-beza. Contoh minyak mentah tadi kan kali hitam kan dalam tu dia macam-macam ada. Ada kerosin, ada benzin, ada nafta, ada LPG. Kan. Jadi dia akan menjalani satu proses perbezaan suhu. Contoh Contohnya setiap tingkat ni 56, 57, 56, 57, 60 ni Produk lain-lain tray dia Dia panggil tray Dia dalam ni dia ada tray Contoh minyak mentah tadi Dia masuk dalam kolom ni Bila dia menjalani proses pada kolom ni Kolom ni dia punya output tu Akan berbeza-beza mengikut tingkat dia ni ada akan menghasilkan kerosin ada yang menghasilkan nafta ada yang menghasilkan benzin uh, sebab setiap treni mempunyai suhu yang berbeza dan setiap molekul tu macam nak nak sebut eh mempunyai uh, ikatan kimia yang berbeza uh, maka terhasillah uh, produk yang tadi tu yang tersebut tadi di setiap teri ini ni tadi. Itulah kolam. Tugas kolam. Okey. Macam mana pula vessel eh. Uncle ni English tak pandai sangat. Boleh lah. Kan. Okay. Vessel. Oil and gas. Sekarang dah senang semua Google je. Ha, inilah dia vessel. Bila orang sebut vessel, inilah vessel. Vessel ni tempat proses minyak juga. Macam tadi kolam ada tingkat-tingkat tapi vessel ni tak ada. Tak ada tingkat-tingkat. Dia hanya macam tangki je, bulat gitu je. Ha. Kalau kalau kolam tadi dia ada tingkat-tingkat. Ha, dalam ni, yang ni dia cuma bulat saja. Dia akan masukkan minyak dalam ni. Dia akan... Adalah proses-proses dia untuk... Uh, untuk... Pure, purekan lagi... Produk tadi... Macam masuk ke kolom tadi... Dia akan dapat satu produk yang... Yang belum betul-betul bersih lah... So, dia akan jalan satu proses lagi... Dekat treating unit... Untuk treatkan produk yang keluar tadi... Kebanyakan dia akan menggunakan vessel-vessel ni lah... Vessel ni... Hmm. Ada beza... kolom dan vessel ada beza... Lagi kompresor. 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 Ini kompresor kereta. Ha, dan guys. Okey. Kompresor ni dia lebih kurang macam pam juga sebenarnya kan macam pam tadi apa dia apa dia tugas pam pam ni contohnya daripada tangki A kita nak pindahkan ke tangki B so kita perlukan satu tekanan jadi kita perlukan satu tekanan untuk pindahkan produk tu kita akan gunakan pam ah uh, pam ni akan naikkan tekanan produk tu tadi ah uh, macam mana pula kompresor? Kompresor pun sama, naikkan tekanan juga. Tetapi, apakah beza pump dan kompresor? Okey. Pam adalah digunakan untuk menaikkan tekanan satu cecair. Ha, macam kompresor pula, dia gunakan untuk menaikkan tekanan produk yang berbentuk gas. Ataupun angin. Sebab tu kalau angin, kita panggil kompresor angin. Ha, uh, kalau cecair contohnya minyak kalau kita nak nak naikkan tekanan dia kita gunakan pam. Uh, kalau hidrogen, hidrogen bentuk dia gas. So kita gunakan kompresor. Uh, itulah dia beza antara pam dan kompresor. Lagi apa tadi uncle cakap tadi? kompresor uh, dah pam. Pam lah, senang eh. je. Sekarang Google. Wah, ha, inilah pam. Hmm. Okey. Ini pam dalam pam ni dia ada bila ada impeller. Impeller ni yang depan ni dia akan naikkan tekanan pada produk tu. Uh, kalau kat tempat kita kita tak panggil cair lah kita panggil liquid liquid bahasa inggeris kita panggil liquid liquid uh, macam liquid paper liquid lagi istilah yang korang perlu tahu uh, piping piping oil and gas Okey, inilah piping. Uh, Tahulah semua orang sebut pipe-pipe kan. Cuma uncle nak tunjuk penyambungan ni. Ha, yang ni yang kesemuanya nak tunjuk. Okey, antara pipe-pipe ni kan ada penyambungan yang banyak skru ni. Orang korang sebut skru. Tapi dalam oil kita tak panggil dia skru. Kita panggil bolt and nut. Bolt and nut. Jangan panggil skru. Apa dia bolt? Bolt yang panjang tu. Nut yang pendek. Eh, nut yang pendek. Nut yang yang bulat tu. Ha, nanti aku tunjuk lagi detail. Okey, macam mana dia sambung antara pipe ni dengan pipe lain. Penyambungan ni dia menggunakan. Kita panggil benda yang bulat ni. Yang banyak skru ni kita panggil dia. Flange. Ha, flange. Ya, aku tunjuk lah. Ha. Flange. Okey, benda ni lah flange. So, benda yang berbentuk macam ni, kita panggil dia flange. F-L-A-N-G-E. Tengok kan? F-L-A-N-G-E. Macam ni, pipe ni. Uh, spool. Kita panggil benda yang penyambung pendek macam ni, kita panggil dia spool. Uh. So, bolehlah korang tulis-tulis sikit-sikit kan. Uncle cakap, tak semua yang kecangkat tu penting. Mana yang terlintas dalam fikiran uncle ni Uncle share dengan korang So tadi Memang benda ni simple kan Ada juga kawan-kawan kita yang tak tahu Jadi uncle anggap apa yang uncle cerita tu secara general aja Daripada basic Bold and not Ah, kita jangan panggil dia skru Okey, ini bolt Yang ni nut Yang ni bolt Yang ni nut Macam tu lah Yang ni bolt Yang ni nut Kalau skru Kan ini kita panggil skru. Yang tadi kita panggil bolt and nut. Okay, flange dah. Bolt nut dah. Lagi apa eh? Istilah dia. Ah, pipe wrench. Ah, ini pun penting juga. Bila Uncle cakap pipe wrench, kontraktor banyak tak tahu. Dia panggil gestong. tong. panggil gestong, Panggil pipe wrench. Perangkuh pipe. Kan Benda penting basic Tapi penting Spana hidup Jangan panggil spana hidup Panggil adjustable spana Adjustable Ha ni Kita panggil adjustable Kan ha, Takpelah kita belajar daripada asas Basic lagi uh, vessel dah compressor reactor okey reaktor eh? reactor oil and gas uh, reaktor ni pula dalam dia ni ada katalis katalis pemangkin uh, digunakan bentuk dia macam-macam bentuk sebenarnya katalis ni Reaktor ni adalah tempat uh, Berlakunya Reaction ataupun reaksi Kimia Untuk kita dapatkan kita punya produk uh, Untuk dia ubah dia punya Ikatan kimia dia Dia ubah ikatan hidrogen karbon Dia ke kan Dia akan melalui satu proses dalam reaktor Lagi apa dia istilah Haa uh, Okey, lifting. Nah, ha, ini lifting lain, lifting orang guys. Kan, okey. Proses mengangkat macam ni kita angkat pakai crane, kan? angkat pakai crane ke, angkat pakai tali ke, angkat pakai chain block ke, okey kita ni. Chain block ke kita panggil lifting activity. Tak kira lah. Lifting ni mengangkat lah. Okay, chain block. Chain block. Uh, chain block ni alat-alat yang digunakan untuk lifting. Ah, uh, ni dia. Uh, chain rantai block benda ni. So, kita panggil dia chain block. Kan. Ni adalah chain block hmm, Boleh terangkan pun nak habis dah tu Lagi apa hmm, Piping dah uh, Exchanger Bundle Exchanger bundle Uncle aja ikiman iklim ikiman besar dulu eh okey. Okey, dalam exchanger tadi kan ada benda ni. Ini kita panggil tube bundle. Cikgu pun dah lapar tu Exchanger Maaflah cikgu pun Ok Ni exchanger Dalam exchanger ni ada ah ni dia Tube bandar Sesuatu so, produk akan lalu Dekat ruangan luar ni Satu lagi produk akan lalu Dekat dalam tube ni so, Produk yang lalu dekat luar ni kita panggil luar ni casing ni kita panggil shell shell side yang ni kita panggil tube side produk yang lalu dekat shell side ni dengan tube side ni dia akan bertukar dia tak akan bertembung sebab yang lalu tube akan keluar dekat tube punya portion yang lalu dekat shell ni dia akan keluar ikut shell side hmm. contoh macam ni depan ni tube side masuk dia akan pusing dekat tiup ke belakang, return balik, kemudian turun ke bawah. Yang sell side dia akan masuk kat sini. Hmm.